lenguaje peminat senayo. Apa khabar? Hari ni saya nak buat video sembang tentang filem senayo yang disembangkan. Ya? Filem senayo yang disembangkan sekarang ni. Tahun ni memang hangatlah senayo sampai sekarang ni. Sampai orang kata patutnya dibuat movie berkali-kali. Bukan sekali je. Yelah, peminat senayo kan ramai. Patut dibuat movie. Harap pengarah filem baru yang akan buat. Tapi pengarah filem lama yang buat. Nah, macam mana? Kumpulan nak macam mana? Pengarah sekarang ni yang baru yang lama bukan nak buat pun. Tapi tertanya-tanya. Sebab pengarah filem dia sama je dengan pengarah filem senayo. Senayo ni. Senayo. Ya. Dari saya tertanya-tanya. Adakah ini filem senayo yang terbaru tu tahun depan nanti akan bertajuk senayo The Alien Wolf, The Alien, ataupun senayo X-Ray, ataupun senayo X-Ray saja, X-Ray, ataupun senayo Alien saja. Sebab Galaxy komedi lebih laku sekarang ni daripada lawak cendaka. Ya. Yeah. Kalau lawak cendaka saja tak cukup. Kenalah science fiction sama. Ataupun ini sequel daripada X-Ray. Sebab X-Ray ketiga tu, sequel dia sampai ke filem lain pula. Iaitu macam putaran masa. Saya harap sangat ini akan jadi sequel kepada filem X-Ray. Ataupun senario X saja. Ataupun sequel kepada X saja. Ataupun filem senario lawak sains. Temakan alien. Barulah gempak sikit. Nak tahu senario X sudah ada kat Netflix. Yang patutnya, bagi saya patutnya dibuat sequel lah. Itu pun Ian Osman pandai buat sequel yang baru. Itu pun dengar cerita, saya harap lah Light Pack pun ada. Light Pack sebab tak lawak lah kalau Light Pack tak ada. Sebab kalau ada Light Pack baru senario. Tapi kalau tak ada Light Pack bukan senario lah katanya. Asli senario, yes. Wah, Yasin senayo, Mazlan, apa ni? Wahid senayo, Lan Pek-Pek. Tak, dia tak guna senayo pun. Sebab Lan Pek-Pek ni memang ahli senayo yang katanya memang pertama lah katanya. Jadi kalau Wahid senayo, ada pula filem senayo ni cuba muncul dua ahli senayo saja. Ya, cuba ada dua orang senayo saja muncul. Lan Pek-Pek yang apa ni? Mazli senayo. Ya. Dia pernah main watak bongor sebelum ni. Harap lah filem senayo kali ni akan muncul dalam pack. Kadang-kadang kurang lawak, kurang gepak sikit. Harap sangat senayo ni akan dibuat sequel X-X-X atau senayo sequel kepada senayo X-X-X ataupun senayo sequel ataupun sequel kepada filem penggambaran masa yang saya lupa tak apa nama dia tu. Ataupun sequel kepada filem-filem senario yang gempak sikit. Ataupun macam harap filem ni bertemakan macam pergerakan masa lah. Ataupun Kuala Lumpur ke apa. Kadang-kadang filem senario ni ada yang buat kat kampung. Ada yang buat kat Kuala Lumpur. Ada yang buat kat tepi pantai, Terengganu, Kerangkawi lah. Kalau buat kat Kerangkawi pun elok juga. Ataupun buat cerita macam kat zoo. Saya harap sangat sequel dia akan lebih gempak dari sebelum ni. Haraplah pek-pek muncul lah. Itu yang saya harapkan. Okey, itu saya cakap. Saya kira otomatis ke tu. Itu sahaja yang saya sembang yang dengar. Tentang senario, filem senario yang baru ni. Okey, saya kira otomatis ke tu. Baik, jangan lupa rasa saya untuk cincin. Baik.